Siasatan lanjut Jabatan Agama Islam Negeri Selangor JAIS ke atas dakwaan ajaran agama Melayu dijangka selesai dalam tempoh terdekat. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Dato' Ahmad Marzuk Syahri berkata, sekiranya wujud sebarang penyelewengan atau amalan ajaran sesat, tindakan lanjut akan diambil termasuk pendakwaan di mahkamah. Cuma saya nak nasihatkan kepada orang ramai, pertamanya jangan cepat untuk menghukum berdasarkan kepada video yang viral. Kita serah kepada pihak berkuasa untuk buat siasatan. Pihak yang berautoriti, mereka lebih ada kepakaran. Beliau berkata demikian selepas menyerahkan bantuan tabung musaadah COVID-19 JAKIM Yayasan Wakaf Malaysia YWM di Hospital Tumpat Kelantan. Mengulas lanjut, Dato' Ahmad Marzuk berkata pihaknya menerima laporan mengenai perkara itu minggu lalu selepas sebuah video mengenainya tular di media sosial. Mengikut laporan awal media, pihak berkuasa agama sedang menyiasat dan meneliti tindakan sewajarnya berhubung isu agama baru dikenali sebagai agama Melayu yang menolak ajaran Islam. Dalam laporan itu, Yang Dipertua Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia YADIM Nasruddin Hassan berkata, sebagai agensi dakwah, pihaknya sentiasa bersedia untuk memberi kefahaman pemurnian akidah dan fikrah.